Assalamualaikum dan salam mesra warga YouTube. Bersama dengan saya lagi Brad Sam di dalam channel YouTube. Sebelum itu jangan lupa subscribe, like, follow dan share channel YouTube Brad Sam, karena Brad Sam menghidangkan informasi yang benar. Oke, jadi pada hari ini Brad Sam baru selesai daripada membuat sedikit exercise untuk menyehatkan badan. Jadi hari ini Brad Sam ingin berkongsi satu kisah benar yang Brad Sam alami sendiri, yaitu pengalaman Brad Sam ke Malangan bersama dengan Mambang Kuning Brad Sam nih, Y15 di belakang nih. Ini dia bosku. Jadi apakah kisahnya? Nantikan sebentar lagi. Mantap. Kejadian tuh berlaku sekitar 4 bulan 10 2019. 4 bulan 10 2019, yaitu ketika mana Brad Sam bertemu dengan kru sahabat saya, saudara Emi, membincangkan proyek-proyek video yang seterusnya di Sandakan. Kemudian lepas dari Sandakan tuh saya memang biasa, Brad Sam ini memang biasa travel menggunakan motor, jarang menggunakan kereta. Melainkan Brad Sam bergerak lebih daripada seorang, membawa kawan-kawan ataupun family, itu memang guna kereta lah. Tapi kalau tidak, Brad Sam memang lebih gemar menggunakan motosikal. Jadi balik dari Sandakan tuh, kebetulan hari itu Brad Sam juga mendapat undangan untuk memberikan sedikit talk berkenaan dengan pelajar. Kira ceramah lah, ceramah motivasi kepada pelajar. Jadi Brad Sam pecut dari Sandakan untuk menuju ke kawasan Sukau. Jadi dalam keadaan terkejar-kejar masa tuh, Brad Sam masih ingat hari Jumaat, kejadian itu berlaku hari Jumaat. Brad Sam balik, kemudian singgah di satu kampung Segaliut untuk menunaikan solat Jumat. Selesai dari solat Jumat tuh, Brad Sam memang tergesa-gesa sebab acara talk tuh bermula pada petang di kawasan Sukau. Jadi Brad Sam pun memang agak bawa larian standard Y suku lah, standard Y suku. Jadi kita bawa. Kejadian tu berlaku apabila Brad Sam berkejar dengan satu kereta. Kereta tu di hadapan, Brad Sam di belakang. Memang agak kelajuan yang agak laju jugalah ya, berkejar. Kemudian sampai di kawasan Kertam. Orang Sabah di kawasan Kinabatangan, Sandakan ni tahulah di mana kawasan Kertam ni. Sampai di Kertam ada satu bonggol ni. Ada satu bonggol ni yang memang Brad Sam lalu pun situ hari-hari, tapi pada hari itu tidak tahu macam mana boleh terlupa di kawasan itu ada bonggol. Bonggol tu dia nampak tersembunyi. Bonggol tu nampak tersembunyi, dia tidak ketara. Dia berbonggol, kemudian bonggol masuk ke dalam, kemudian dia akan naik satu bonggol yang memang tidak ketara. Kalau dilihat dengan mata kasar begini memang tidak ketara, dia nampak kecil. Tapi sebenarnya bonggol tu agak besar. Jadi masa bekejar tu, bila kereta tu sudah lalu di kawasan bonggol, betulan Brad Sam pun tepat di kawasan bonggol tu. Jadi memang tidak dapat kawal lah masa tu. Setelah hantam kawasan bonggol tu, melanggar kawasan bonggol tu, disitulah kejadian kemalangan berlaku. Apa yang terjadi ialah Brad Sam lepas hentak di kawasan bonggol tu, motor kuning ni terus bergulung. Itu saja yang Brad Sam ingat. Terus bergulung, dan masa bergulung tu Brad Sam ingat memang dalam hati Brad Sam seperti entah macam kata orang, mungkin di sinilah nyawa saya nih melayang. Sampai begitu sekali Brad Sam rasa, sebab lepas saja hantam bonggol tu terus bergulung agak lama. Brad Sam pun dalam hati berfikir berapa lama lah boleh habis bergulung bersama motor ni. Terus bergulung, dan apa yang Brad Sam rasa pada ketika itu, di kiri kanan Brad Sam ni memang Brad Sam tidak nampak apa-apa. Yang Brad Sam rasa hanyalah bergulung dengan motor. Dan yang Brad Sam ingat masa tu, Brad Sam tetap memegang motor Y15 ni bersama-sama. Maknanya Brad Sam bergulung bersama dengan motor ni. Bergulung. Dan apabila Brad Sam lihat semula tempat kejadian tu, selepas eksiden tu lah, dari kawasan bonggol ke kawasan berhentinya Brad Sam bergulung-gulung bersama motor ni, lebih kurang dalam 100 meter.
lebih kurang dalam 100 meter. Tapi apa yang Brad Sam ingat, masa kejadian itu berlaku, memang Allah tolong. Kalau Allah tidak tolong, pasti Brad Sam tidak ada lagi pada hari ini. Karena pada hentakan pertama motor di kawasan Bonggol yang Brad Sam ingat, hanya satu kalimat yang Brad Sam ingat dan sebut pada ketika itu. Masa hantam Bonggol itu, Brad Sam cuma Allahu Akbar, begitu saja Brad Sam, dan terus bergulung dengan motor. Hanya satu kalimat yang Brad Sam ingat, itu saja, Allahu Akbar, dan terus bergulung dengan motor. Brad Sam tidak ada dapat buat apa-apa lagi pada ketika itu, sebab memang tidak dapat elak. Jadi pada ketika itu sampai tamat bergulung tuh, Brad Sam periksa badan Brad Sam. Bila Brad Sam periksa badan Brad Sam dapati alhamdulillah tidak ada apa-apa yang berlaku. Cuma sedikit calar di bagian tangan kiri nih, calar bagian ini, dan bagian tangan kanan di bagian ini. Calar, bukan luka, dia calar. Alhamdulillah, Allah tolong. Tuhan tolong pada ketika itu. Dan bila Brad Sam tengok pula motor, sangat sedih lah pada ketika itu. Sangat sedih sebab Brad Sam lihat motor ni, dia punya handle sudah tidak dapat dibetulkan lagi. Memang bengkok, habis. Bagian kepala dia pecah. Dan ada bagian-bagian lain besinya yang memang kata orang menjadi sengit. Jadi Brad Sam pun masa tengok motornya agak sedih lah, ya. Cuma yang Brad Sam bersyukur pada ketika itu, Brad Sam tidak mengalami apa-apa kecederaan. Walaupun kata orang jarak eksiden tu agak jauh, hampir 100 meter, dan kelajuan masa eksiden tu memang agak maksimum. Tapi syukur alhamdulillah Brad Sam masih dikurniakan keselamatan, kesehatan, dan kesempurnaan anggota badan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang sangat-sangat Brad Sam bersyukur. Jadi pada hari ini Brad Sam bawa Y15 nih sebab sudah keluar daripada bengkel beberapa bulan yang lepas, dan Brad Sam coba review bersama dengan semua penonton pengalaman. Sebelum kejadian itu berlaku, sebenarnya motor Brad Sam nih pernah dilanggar di kawasan masjid semasa parking oleh sebuah kereta lah, 4-wheel kereta Hilux seingat saya. Tapi orang yang melanggar tersebut masa selesai dari solat tuh, saya tengok balik motor saya ni dibetulkan semula lah. Masa itu belum perasan lagi. Sekali Brad Sam bawa, Brad Sam perasan bagian kepala dia ni agak sengit sedikit. Jadi Brad Sam bawa ke bengkel untuk luruskan semula. Tapi lepas diluruskan tu masih ada efek kesan daripada pelanggaran tersebut. Kalau melanggar kawasan Bonggol dia agak gegar sedikit. Cuma Brad Sam masih teruskan menggunakan Y15 ni. Sebab Brad Sam merasa tidak kritikal. Tapi mungkin pesanan kepada semua rider-rider, tidak kira lah rider Y-Suku kah, 125 kah, RXZ kah, Superbike kah, apabila motor kita mengalami sedikit kata orang rasa tidak sedap masa bawa tu, bawa ke bengkel, perbetulkan. So pengalaman Brad Sam sendiri, apabila kita bawa motor yang ada masalah sedikit, bila masa jalan tu kita tidak sedar dan kita guna high speed, ia boleh mengundang masalah. Jadi ini nasihat kepada semua rider-rider, sebab Brad Sam sendiri sudah mengalami keadaan tersebut. Jadi Brad Sam nasihatkan kepada semua rider-rider, tidak kira Kapcai, Superbike dan apa-apa level sekalipun, jagalah keselamatan diri kita, sebab Brad Sam sudah merasakan bagaimana perasaannya melayang bersama motor lebih kurang jaraknya 100 meter. Tapi bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala itulah yang menjadikan Brad Sam masih selamat sampai hari ini. Alhamdulillah. Syukur, Brad Sam sangat-sangat bersyukur. Jadi semua rider-rider berhati-hati jalan raya, pastikan motor dalam keadaan selamat, kita dalam keadaan steady untuk membawa jentera. Tidak kiralah jentera apapun, jentera kecil, jentera besar, pastikan keselamatan diutamakan. Oke? Jadi jangan lupa kepada semua yang menonton video ini, jangan lupa subscribe, like dan share channel YouTube Brad Sam.
sensasi. Mantap.